alam Melayu dalam tilikan kasih baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam alam Melayu halaman para wali isyarat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sepeninggalanku ada sebuah negeri atas angin bernama samudra datangilah negeri itu dan ajaklah mereka memeluk Islam Allah akan menjadikan negeri itu tanah kelahiran ramai wali Allah. Alam Melayu mendadah kehadiran zuriat Nabi. Sayu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kami ahlul bait telah Allah pilih akhirat lebih dari dunia." Kaum kerabatku akan menerima bencana dan penyingkiran selepasku kelak. Sehinggalah datang suatu kaum dari sebelah timur dengan membawa bersama-sama mereka panji-panji berwarna hitam. Mandat bagi dan nabi terhadap kesultanan Melayu Melaka. Maka sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ucap olehmu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah maka dituruti oleh raja kecil besar seperti yang diperintah adapun namamu sultan muhammad shah esok hari apabila asar matahari datanglah sebuah kapal dari jeddah turun orangnya sembahyang di pantai melaka ini hendaklah engkau ikut barang katanya sembah raja kecil besar. Baiklah tuanku, yang mana sabda Jujungan itu tiada hamba ingkar. Para kasihkan Nabi pernah mara menyala di bumi Melaka. Episod sejarah yang terkamus. Kesultanan Melayu Melaka menangkis penjarahan Portugis terhadap Mekah dan Madinah. luapan dendam Portugis. Portugis tekad menyerang Mekah dan Madinah untuk merampas jasad mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tebusan terhadap kota Baitul Maqdis yang telah dikuasai muslim sejak zaman Sultan Salahuddin Al ayub Makar penyerangan Hasrat mereka kan hampir telah sangat tahun 1507 Masehi, Ketua Armada Laut Portugis Alfonso de Albuquerque menawan pada Hormuz di Teluk Parsi dan Pulau Socotra, Laut Arab. Setelah membina kubu ketenteraan, menjelang tahun 1509. Mereka siap menyusun ketemukan tentera untuk misi menyerang Mekah dan Madinah. Reaksi Istana Melaka Sampailah khabar Durjana itu pantas pengetahuan Sultan Melaka Melalui lisan para pedagang Bagai direntap urat jantungnya Rasah jiwanya Rungsing sekali fikirannya Sultan tidak tega lagi berduduk diam Difikirnya siasat dengan sekalian pembesar negeri Rencana buruk itu sama sekali tidak boleh dibiarkan berlaku Maruah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan umat Islam wajib dipertahan, walau nyawa menjadi taruhan. Dicermati dengan saksama suasana zaman, diselidiki jalan fikir musuh, apa yang dicita mereka, ditimbang pula sudut kekuatan Melaka, bagaimana Melaka mampu menghalang. Curosok bersama pembesar ini. Sultan tegas mengulas Wahai para pembesar negeri Yang semangat dan jasa kalian telah bersebati dengan Melaka Sungguh Kesultanan ini dibangkitkan Tuhan Tiada lain maksudnya selain menjadi wadah Menanggung kepimpinan kaum keluarga Nabi Yang dizalimi di negeri mereka sendiri Mereka berdatangan ke daerah ini menurut pedoman Nabi Menyusur kibaran panji-panji hitam di timur Panji itulah kebesaran kesultanan belahan timur kalau sudah demikian aturannya Bangkit kesultanan ini demi membela keluarganya Nabi Maka kalaulah kita akan runtuh kerajaan ini Biarlah runtuh demi mempertahankan maruahnya bagi dan Nabi Sebermula dari moyangku Sultan Muzaffar Darah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah mengalir lancar dalam tubuhnya sehingga mengalir pula kini ke dalam urat darahku. Sama sekali tidak sanggup kakiku melangkah lagi di bumi, di bawah teduhan langit ilahi, kalau beta tidak memungkas kedurjanaan ini. Sudikah kalian bersama-samaku? Kita berjuang demi Tuhan, hidup mulia dan mati syahid? Selama-lama umur di dunia akan mati juga. Selama-lama di akhirat kekal abadi. Demikian titah Sultan Melaka seraya mencermati firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud, apakah kamu puas dengan kehidupan di dunia sebagai ganti kehidupan di akhiran? Padahal kenyamanan hidup di dunia ini, jika dibandingkan dengan kehidupan di akhiran hanyalah sedikit. Ketetapan syurah, syurah sebulan suara berkeputusan Melaka sedia berkorban dan terkorban menjadi umpan mengalih niat musuh dari merempuh Mekah dan Madinah. Memancing kemarahan Raja Portugal dengan menangkap utusan Portugis yang kini berada di Melaka. Sultan faham benar betapa musuh mahu menguasai kekayaan Melaka dan menghapus kekuasaan Islam di Timur Jauh. Pada hemat mereka, apabila Melaka dikuasai, maka Mekah dan Kaherah akan hancur. Nafsu musuh sudah tertambat ke Melaka. Sultan bertindak. Utusan Raja Manuel diperkenan menghadap Sultan Melaka. Tanpa segan silu disampaikan di kiri Raja Portugal, mendakwa dirinya sebagai penaung Kesultanan Melaka. Melaka dituntut membayar ufti dan dilarang menyebarkan Islam malah disuruh menyebarkan agamanya. Sultan menolak segala usulnya dan apabila tanah Melaka mula diceroboh, Sultan bertindak memenjarakan mereka. Hal ini menjadikan Raja Manuel murka bukan kepala, lalu dikerah Afonso segera menyerang Melaka.